namanya, kita memanjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala karena dengan limpah kurnianya jua. Maka pada hari yang penting ini, Universiti Sains Islam Malaysia, khususnya Fakulti Perubatan Sains Kesihatan, kita menyaksikan satu detik bersejarah di mana Majlis Penyerahan Projek FPSK USIM di Nilai Negeri Sembilan ini dapat direalisasikan sebagai hasrat untuk mempunyai bangunan sendiri yang lengkap dengan kemudahan prasarana, pengajaran dan pembelajaran yang kondusif. USIM telah membuat permohonan di bawah rancangan Malaysia ke-10 kepada KPT dan telah diluluskan secara berfasa, di mana fasa pertama telah diluluskan pada tahun 2013 dengan kos sebanyak 32.5 juta. Dan fasa kedua telah diluluskan pada tahun 2016 dengan kos sebanyak 47.5 juta, menjadikan keseluruhan kos projek ini sebanyak 80 juta. Pada 30 Mac 2017, Majlis Pecah Tanah Bangunan Fakulti Perubatan dan Kesan Kesihatan ini telah dirasmikan oleh Tan Sri Dr. Nurul Ainul pada masa itu, iaitu Ketua Seksa Kementerian Pendidikan Tinggi pada masa itu, tahun 2017. Pelaksanaan projek USIM adalah secara konvensional, iaitu menggunakan perunding dan dengan Memorandum of Agreement ataupun MOA telah dimertai di antara JKR selalu pihak kerajaan dengan 5 syarikat perunding bagi memberikan perkhidmatan perundingan serta penyeliaan kejuruteraan sepanjang tempoh kontrak projek ini. 5 syarikat perunding yang terlibat terdiri daripada perunding Arkitek Norman Selamat, perunding Civil dan Struktur, Cityscape Global Adroit JV Sdn Bhd, perunding Mechanical KR Associate, perunding Electrical YHS Associate Sdn Bhd dan perunding Ukur Bahan Aziz Azizi and Partners Sdn Bhd.